Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda tanya saya the best low profile wireless mechanical gaming keyboard ataupun mungkin anda sedang cari satu portable mechanical keyboard, saya nak recommend keyboard yang saya sendiri sedang guna iaitu Nufai Air 65. Dah hampir setahun kot saya guna dia kalau saya pergi outstation gitu. Kenapa saya suka selit dia masuk ke dalam bag and bawa dia pergi ke mana-mana bersama saya adalah kerana saiz dia yang kecil ni guys. Nampak tak? Nipis. Lepas tu dia ringan. Build quality dia sturdy gila. Even dia punya keycap tu kalau kita tekan kuat-kuat pun dia tak akan patah. Dan yang penting kita boleh guna dia secara wireless. Minggu lepas Nufai ada kontak saya tanya berminat ke tak untuk test waifu yang ada. Bukan waifu. Berminat ke tak untuk test dia punya Air 96 yang baru sahaja dilancarkan ni. Of course saya berminat lah sebab dia punya produk pertama pun saya dah gila-gila suka. Dia punya second produk ni of course saya lagi suka lah. Nanti saya cerita dengan lebih detail kenapa saya nak gila-gila anda spend duit anda beli produk-produk Nufai ni, especially yang paling latest iaitu Nufai Air 96. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Analiza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okay guys, macam sebelum ni, packaging untuk Nufai bagi saya terbaik lah. Sebab apa? Sebab ada gambar waifu. Basically, dekat atas ni dia ada tulis detail keyboard macam layout dan packaging detail. Apa yang ada di dalam kotak dia kalau kita beli keyboard ni. Tepi kotak ataupun dekat sisi ada dia punya model iaitu Nufai Air 96. Alright, first kali, apa yang kita akan dapat bila kita buka kotak dia ialah dia punya stiker. Anda boleh ambil lah beberapa waifu yang anda nak, anda tampal dekat PC, laptop ataupun dinding bilik anda sebagai motivation bila anda main game. Dalam ni pun ada user guide lah. Dan ada satu kabel USB-A ke USB-C yang agak tebal, memang high quality punya. Lepas tu ada beberapa extra keycap yang warna lain-lain gitu. Dan ada switch dan juga keycap puller. Dan ini ada beberapa switch yang dia bagi kepada kita untuk kita test, untuk kita rasa sendiri perbezaan switch-switch yang kita boleh letak dekat Nufai Air 96. Bijak gila dia punya marketing team sebab bila kita test, kita rasa kita nak dan kita terus beli dekat dia punya website. So guys, ini main produk yang saya nak tunjuk kepada anda iaitu Nufai Air 96. Memang nipis, memang ringan. But overall design dia sama je dengan Nufai Air 65. Tak ada beza sangat kecuali form factor keyboard lah. Yang ni dia ada numpad dekat tepi, bilangan button lagi banyak. Of course possibility yang kita boleh buat dengan keyboard ni pun lagi banyak. Dekat bawah keyboard ni dia ada bagi kepada kita satu keyboard stand yang dah fix. Kalau Nufai Air 65 tak ada benda ni, jadi anda akan guna dia dalam keadaan yang tak ergonomik sangat lah. Lepas tu Nufai Air 96 yang saya review ni dia guna Daisy switch, salah satu switch terbaru dari Nufai. Ini adalah sebuah linear switch dengan 48 GF operating force. Saya akan cabut beberapa switch dekat keyboard ni dan replace dengan switch yang dia bagi untuk test, untuk rasai sendiri perbezaan switch yang Nufai buat ni.
Macam mana? Dapat bezakan tak bunyi switch yang saya tekan-tekan tadi? To be honest dengan anda, saya pun alami satu kesusahan. Saya memang tak dapat nak bezakan bunyi macam linear switch dia tu ada 3. Red switch, daisy dan juga allow. Lepas tu ada tactile yang non-clicky. Ada brown dan juga wisteria. Lepas tu ada clicky iaitu blue switch lah kan. Untuk yang linear tu, 3 tadi, daisy, allow dan juga red switch, memang saya tak dapat bezakan dari segi bunyi. Cuma bila tekan tu dapat rasalah yang allow ni dia lebih ringan berbanding dengan 2 yang tadi. Untuk brown switch, untuk wisteria, memang saya tak dapat nak bezakan yang mana satu brown switch, yang mana satu wisteria. Sorry to say, saya memang manusia yang lemah. Untuk siapa-siapa yang tak pernah tengok lagi low profile wireless mechanical keyboard dari NoFi, ini produk dia. Dekat kiri kanan keyboard ni ada light bar yang mana ini adalah indikator untuk dia punya connection, untuk dia punya bateri. Lepas tu keyboard ni dia menyala dengan RGB effect. Cuma disebabkan key dia tu, dia punya keycap tu terlampau rapat antara satu sama lain, kemudian dia rendah sangat kan. Jadi nyalaan LED tu tak terang sangat. Kalau kita guna dalam bilik yang gelap, baru kita nampak dengan jelas. Dan keyboard ni kita boleh guna dekat dua-dua OS. Nak guna dekat Windows pun okey, nak guna dekat Mac OS pun tak ada masalah. Just tolak button yang ada dekat atas keyboard ni. Dari segi connection pula, kita boleh connect, kita boleh guna keyboard ni dengan 3 cara guys. Yang pertama, kita boleh guna wayar USB-A, USB-C yang dia bagi kepada kita. Yang kedua, kita boleh guna dia secara wireless 2.4 GHz bagi siapa-siapa yang nak main game, tak nak latency langsung. Yang ketiga, kita boleh connect menggunakan Bluetooth 5.2. And bila kita guna Bluetooth kan, kita boleh register 3 device dalam satu masa. Saya personally memang guna Bluetooth sahaja. Saya tak guna wireless 2.4 GHz. Saya tak guna wayar sebab saya tak nak pening fikir dia punya dongle hilang dan sebagainya. Pening tak nak Okay, dari segi build quality pula kan, saya review banyak low profile mechanical gaming keyboard. Saya dah guna banyak brand, tapi tak ada satu pun yang mampu fight build quality yang NoFi offer dekat low profile mechanical gaming keyboard dia. Bukan saja dia punya chassis tu aluminium, tapi keycap yang dia bagi kepada kita jenis PBT yang kalau kita tekan kuat-kuat pun tak retak, tak patah guys. Solid gila. Berat keyboard ni dalam 678 gram, ringan dan nipis, betul-betul portable walaupun ini adalah sebuah full size wireless mechanical gaming keyboard. Dari segi keselesaan pula, memang type dekat low profile mechanical gaming keyboard ni sedikit berbeza Dia punya feeling typing, lepas tu cara kita guna tu memang tak best kalau nak compare dengan mechanical keyboard biasa. Tapi NoFi R96 ni kan, dia ada stand keyboard dekat belakang, kita boleh tinggikan, kita boleh ergonomikkan lagi dia punya bentuk tu. So bagi saya dia lagi selesa compare dengan NoFi R65 yang saya guna sebelum ni. Okey, ini typing test NoFi R96 dengan daisy switch. Sifat dia, karakter untuk switch tu dia linear dengan 48 GF operating force. Dan switch yang NoFi bagi ni sebenarnya dia dah preloop. Cuba dengar betul-betul. Alright, last kali tentang bateri. Bateri untuk NoFi R96 ni bapak besar.
4000 mAh. Kalau anda turn off LED dia, anda guna average sehari dalam 10 hingga 12 jam, 2 minggu dia boleh tahan guys. Lama gila. Of course kalau anda turn on dia punya LED, dia akan jadi makin singkat lah. Tapi untuk saya, disebabkan LED dia tak terang, dan saya personally memang tak turn on LED keyboard pun bila guna, jadi tak ada isu sangat lah benda ni, tak ada isu. Sebagai kesimpulan ataupun penutup untuk review Nufai R96, apa yang saya boleh kata kepada anda, sekali lagi Nufai keluarkan masterpiece untuk siapa-siapa yang cari low profile mechanical gaming keyboard, untuk siapa-siapa yang cari satu portable mechanical gaming keyboard. Dia punya design tu nampak minimalis, nampak mahal, ada aura premium, build quality dia sturdy, chassis yang dia guna jenis aluminium, keycap jenis PBT yang kalau kita tekan kuat-kuat pun tak patah punya. Connection anda boleh guna secara wayar, boleh guna secara wireless 2.4 GHz, anda boleh guna secara Bluetooth, and yang penting dia punya switch tu jenis hot swappable. Maksudnya kalau anda beli dia, setahun anda guna, anda rasa boring lah, dah nak tukar, dia punya feeling typing tu lain sikit lah. So anda boleh beli switch yang ada jual dekat Nufai punya website. Ada banyak pilihan, ada Zezi, Alo, lepas tu Wisteria, ada blue, ada brown, ada red. Anda boleh tengok dekat website dia. Link untuk beli ada dalam ruangan description box below. Oh ya, harga dia berapa? Harga dia sekitar 5 hingga 600 ringgit Malaysia. Nak kata mahal sangat, actually kalau compare dengan brand lain macam Razer, seriously ini lagi-lagi berbaloi lah, 100 kali lagi berbaloi. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.